Kak Cho buat apa ni? Saja je. Saja. Buat extra? Yalah. Air? Kita tahu, kita panggil tau. Okey. Okey, cantik. Okey, semai. Okay, sembai, Rom. An. Aduh. Co. Iklan. Jangan marah nak kabur kepada semua. Tengok-tenguklah video teman ni. Ya? Jangan lupa share. Dia ya? Untuk komen aja. Okey. Tunggu prop. And action. Nangis.